KPM cantiknya kad untuk hari guru ni ya Allah Assalamualaikum salam sejahtera tentunya anda selamat menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri apa khabar semua diharapkan semuanya dalam keadaan yang baik ingat kita belum menang lagi jadi sila patuh segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter bukan apa tadi Akmal sebenarnya sangat teruja apabila melihat kad ha, ah, Hari Guru yang dihantar oleh siapa ni nama dia? Tor Xiao Sin ah, ha, daripada SJKC Pehua 2. Kalau anda dapat lihat sendiri begitu kreatif, begitu ui, memang cantik. Lah. Ini kalau cikgu dapat tengok ni mesti dia bagi A lah. <laughs> Alright, jadi terima kasih kepada adik Tor Xiao Sin. Alright, baik. Ah, ha, ini dia antara kad dia kalau anda dapat lihat. Nampak? Shining, shining. Jasa mu tetap uh, kenang. Hashtag #terima kasih cikgu nampak tak ada kutip buah apple buah apple ke tu ke strawberry kat atas tu uh, uh, tak tahu lah kan alright baik itu selepas sedikit mengenai kad uh, untuk hari guru tapi saya pasti anda semua tertanya uh, abah akmal hari ni kita nak belajar apa ini dia subjek yang kita nak belajar. Saya akan sebut betul-betul 10 hari 10 malam saya belajar untuk menyebut subjek ini iaitu gerontologi asas dan geriatri. Alhamdulillah betul juga. Alright dan saya pasti anda semua tertanya-tanya, eh siapa guru yang akan mengajar subjek ini? Ah kalau nak tahu siapa mempunyai pengalaman sebanyak berbelas-belas tahun. Jauh kita datangkan daripada Syah Alam saja. Ini dia cikgu hari ini. The more you give, the more. ...you get. Yes, yeah. itu dia kod daripada cikgu kita, Alwardah. Assalamualaikum. Ya, yeah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akmal, bertuah Aha. dapat bertemu hari ini. Alhamdulillah. Cikgu, yeah. saya daripada 10 hari lepas tertanya-tanya, cikgu. <laughs> apa subjek gerontologi asas dan geriatrik ini, cikgu? Apa yang dipelajari oleh anak-anak murid, cikgu? Ya, yeah, kebiasaannya memang agak tercacul-cacul lah juga... Aha. Ya, ...untuk menyebutkan mata pelajaran <laughs> ini. Ya. Yeah. Jadi, nama mata pelajaran ini ialah... Gerontologi biologi asas Aha. dan geriatrik. Okey. Okey, jadi sebenarnya mata pelajaran ini diajarkan kepada murid-murid hmm. di sekolah menengah Baik. yang mengambil mata pelajaran MPV, ya, iaitu vocational di sekolah harian okay. dan ini merupakan subjek elektif mereka untuk SPM. Jadi ah. untuk tahun ini merupakan kohort pertama okay. silibus KSSM ah, ya diperkenalkan ah. dan mereka inilah uh, perintis untuk silibus ini Akmal ah, ya. Jadi okay. nama nama untuk mata pelajaran ini juga ah, berubah. Dah dahulunya per, gerontologi asas perkhidmatan geriatrik. Oh lagi ah, panjang. Ha lagi panjang. Nanti tersasul lagi menyebut. Yang ini, ah, ini. Namun <laughs> sekarang untuk kali ini KSSM gerontologi asas dan geriatrik. Ah saya pasti ah. kalau anda di luar sana yang tak pernah dengar bagi subjek ini mesti yeah. dia Orang akan ingat ada kena-mengena dengan geografi ha, Bukan Sebab so, macam eh? lebih kurang cikgu kan <laughs> Okey itu sebab sedikit mengenai apa yang uh, Subjek gerontologi asas dan yeah. geriatrik ini Dan cikgu sebelum kita nak tahu kan Nak tahu kan siapa sekolah pilihan hari ini yeah. uh, Saya pasti cikgu kita masih lagi belum menang lagi yeah, betul. Masih lagi berlawan dengan pandemik COVID-19 ini Jadi cikgu apa kata saya nak jemput cikgu pergi ke uh, Farmasi saya Wah yeah. wow, yeah. nampak Orang right, <laughs> untuk really? melakukan protokol kesihatan yeah. Baik cikgu yeah. Kalau anda dapat lihat di sini kita dah ada pun hand sanitizer. Jadi cikgu boleh menggunakan hand sanitizer terlebih dahulu untuk mencuci tangan dan diikuti dengan saya pula sebab okay. kita ingat kita tak tahu apa yang kita pegang cikgu yeah, kan. Betul. Kita pun tak tahu apa yang kuman yang ada dekat atas tangan kita ni. Ha, jadi apabila menggunakan hand sanitizer ini insyaallah semuanya orang kata bersihlah cikgu kan dan yeah. untuk memberi keselesaan kepada cikgu sendiri cikgu kita boleh buka kita punya yeah, pintu muka dan janganlah kita buang macam tu ataupun campak macam tu cikgu sebab ada kalau anda dapat lihat di sini kan kita ada zip lock yang mana kita boleh simpan di tempat yang selamat dan bersih insyaallah Okey, cikgu boleh letakkan di dalam. Ha, saya letak dalam beg. Merah. Oh, dia bawa sendiri. Hmm, merah hari ini Hai, takkan bawa satu je cikgu. <laughs> Kemudian ya. Kemudian. Okey, kita letak you. di tempat yang selamat. Baik, cikgu. Cikgu dah cakap dah tadi mengenai yeah. uh, subjek uh, subjek ini cikgu. Yeah. Dan saya pasti kita juga nak tahu kan pandangan pelajar di luar sana mengenai subjek ini adakah ianya senang ataupun sukar untuk mendapat keputusan yang cemlang Hmm, nak tahu? Jom kita tengok. Dan pagi, saya sarannya anak perempuan silap baksa Belajar Gerontologi dari SMK Tasik Utara 2 tahun baru. Kami adalah pelatih bagi SPM KSSN 2021 ini Subjek Gerontologi ini memfokuskan bidang penjagaan warga emas Dan kesihatan warga emas Bagi SPM 2021 ini Subjek Gerontologi mempunyai dua ketas iaitu Ketas 1 berbentuk teori dan kertas 2 2 adalah amali. Mereka satu mempunyai dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Bahagian A agar senang kerana ada respon terhad dan saya boleh menghafal dari buku. Bahagian B pula agar sukar kerana ada respon aplikasi. Walau bagaimanapun, usaha saya dengan bimbingan cikgu saya saya boleh, saya pasti akan dapat A plus dalam subjek gerontologi SPM tahun 2021 ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Daniel Haris bin Muhammad Syazli, calon SPM tahun 2021. Sekolah Menengah Kebangsaan Bangkalan Cepat, Kota Baru, Kelantan. Saya amat berbangga kerana terpilih untuk mempelajari mata pelajaran Gerontologi Asas Geriatri kini kerana ia hanya ditawarkan di tiga buah sekolah sahaja di Malaysia. Mata pelajaran ini juga dapat diaplikasikan dalam kehidupan saya suatu hari nanti. Harapan saya, semoga saya dan rakan-rakan yang lain dapat skor A lah dalam mata pelajaran ini. Sekian dari saya. Bilahi wa -Bila, taufiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sri Maishika Bidiwama Azlan Shah, merupakan seorang pelajar gerontologi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Cici 24 insya Saya mengambil subjek jurulatih sebagai subjek elektif kerana saya dapat mempelajari cara mengurus dan juga menjaga warga emas dengan lebih mendalam. Subjek ini juga mengajar saya untuk menjadi seorang yang lebih bertanggungjawab dan bersabar dalam mengurus sesuatu perkara. Subjek jurulatih mempunyai dua bahagian iaitu A dan B. Pada pendapat saya, soalan yang sedikit sukar untuk dijawab adalah pada bahagian B. Soalan yang berkaitan langkah kerja. Namun begitu, saya yakin bahawa kesemua pelajar gerontologi dapat menjawab dengan mudah. Saya berharap agar saya dan rakan-rakan yang mengambil subjek geron ini mendapat A+. Dalam subjek ini, gerontologi pastinya A+. Ha, kawan-kawan, macam mana tadi pandangan? Semuanya okey-okey kan? Ha, itu dia pandangan pelajar mengenai subjek ini. Baik, sekarang ini saya pastikan ramai orang nanti nantikan eh siapa pula sekolah pilihan hari ini? Ha, good news untuk pelajar-pelajar daripada sekolah menengah kebangsaan section 242 Shah Alam. Ha, nak tahu siapakah pelajar-pelajarnya? Ini dia. Assalamualaikum, salam sejahtera. Annyeong. Assalamualaikum. Ah boleh boleh on mic. Assalamualaikum. Macam tak semangat <laughs> je. Ah. Assalamualaikum. Eh apa? Okey, baik <laughs> kalau kita dapat lihat di sini cikgu kan, kita ada Arfa Azlan. Apa khabar Arfa? Sebenarnya, mereka gabungan dari tiga buah sekolah. Tiga buah sekolah? Ya. Apa antara Saya sekolah yang cikgu? Okay. Uh -huh. Jadi, mereka dari, uh, terdiri daripada murid dari SMK Seksyen 24-2 Syah Alam. Yang mana satu SMK Seksyen okay. 24-2 Syah, Syah Alam? Boleh angkat okay, tangan. Boleh perkenalkan diri dulu dari SMK Seksyen 24-2 Syah Alam. Uh -huh. Silakan. Okey, perkenalkan diri. Uh -huh. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya Adik Yuizani bin Mat Yusof dari SMK Seksyen 24-2 Syah Alam. Mantap. Seterusnya. Dari... Seterusnya, dari Shah Alam juga. Hai, Assalamualaikum. Ah. Nama saya Nurul Rasha Adi Menti Amran daripada SMK 142 Syah Alam. Alright. Okey, okay. seterusnya, seterusnya murid dari Kelantan. Ah, mana? Ah, SMK Pengkalan Cepa Kelantan. Oh. ah, ah. perkenalkan diri. Kita ada Abeng dengan Mat Kelantan ah, boh. Ha, Abeng Mat Kelate. Okey, Pak. Hai, Assalamualaikum. Saya Wan Muhammad Akif bin Muhammad Nazim mm -hmm. dari SMK Pengkalan Cepa. Okey. Ni mak Kelate ni. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Arfa binti Nur Azlan dari SMK Pekan Kita. Okey. Alright. Yang lagi dua okay. ni cikgu. Yang dua orang ini pula dari SMK Tasik Utara 2 Johor Bahru. Orang oh, Johor. Ha, orang Johor ah. ni ya kita datangkan. Okey, okay. silakan. Silakan diri. Amirul. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Amirul Rashidin bin Azmi dari SMK Tasik Utara 2. Ah, Amira nampak malu-malu kat situ, okay. tak apa. <laughs> Dan Alia, silakan. Hai, Assalamualaikum. Saya Alia Mishar Diti Rosti dari ah. SMK Tasik Utara 2. Alright, okay. cikgu saya rasa dia orang macam macam kita nak interview dia orang menjadi pekerja kita lah. <laughs> yeah. Alright, okey, kita dah kenal yeah. pun siapa kawan-kawan kita bagi sekolah pilihan hari ini dan kita dah tahu cik uh, subjek dan juga cikgu uh, yang akan mengajar hari ini. Jadi, yeah. uh, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini baru kita akan mulakan sesi pembelajaran kita. Jadi, anda semua jangan ke mana selepas ini dalam Rotus Sukses SPM 20-21 Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akman Azri. Cikgu, saya sungguh tertariklah cikgu dengan apa <tuk> yang dilakukan oleh pelajar-pelajar tadi. Iaitu latihan amali mengangkat yeah. orang tu yang tidak berdaya cikgu. Eh? Yeah. Ada satu mesin tu, apa nama mesin tu cikgu sebenarnya? Ah, ya, yeah, eh? uh, sebenarnya ingin saya perkenalkanlah. Eh. Mm -hmm. Mesin tersebut sebenarnya ada dalam bengkel kita. Jadi, oleh sebab mata pelajaran ini uh, membantu tentang penjagaan, perkhidmatan warga tua, warga Baik. emas. Uh, jadi, adanya alat tersebut sebut yang kita namakan hoister. hoister. Ha, Ya, hoister. Sebut betul-betul oh, ya. bukan ha. oyster eh. Ah, ha, bukan, hoister. hoister. Ha, jadi oh, alat okay. ini kita gunakan untuk penjagaan keselamatan diri penjaga Aha. dan juga keselamatan diri orang yang kita uruskan iaitu Bye. warga emaslah untuk mengalih dari satu tempat ke satu tempat. Kalau contoh video tadi dari katil Aha. ke kerusi komod untuk eliminasi Baik, kenapalah subjek ni tidak ada waktu saya belajar dulu cikgu Tapi tak apa, it's okay Jadi tanpa membuang masa lagi Tapi macam biasa kan Sebelum kita nak belajar Kita nak minta adik-adik Q Adik-adik Q Untuk membacakan doa Boleh ke? Untuk orang kata lebih memberkati ilmu kita Boleh adik Q? Boleh Alright, silakan adik Q أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lithani yafqahu qawli Rabbi zidna ilma wa fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin Amin, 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 amin rabbil alamin Baik, terima kasih okay. ADQ Jadi cikgu tanpa membuang masa lagi Ayo kita mulakan sesi pembelajaran kita bagi subjek Jurontologi Asas dan Geriatrik Dipersilakan okay. Cikgu Al alwardah. Okey, terima kasih diucapkan kepada Akmal ya. Uh, jadi kita uh, akan bersama-sama saya selama lebih kurang 40 minit. Ini untuk mata pelajaran gerontologi asas geriatrik. Mm -hmm. Okey, uh, jadi di sini seingin saya memperkenalkanlah ya mata pelajaran ini dalam SPM ya uh, mempunyai kod nombor iaitu mm. 7208/1. Okay. okay. mereka menduduki peperiksaan ini dalam uh, SPM Okay, secara berpusat Okay. Dan pada hari ini secara uh, langsungnya, ya, mereka uh, diberikan penataran tentang format pentaksiran instrumen uh, MPV Gerontologi Asas dan Geriatrik ini. Hmm. Uh, kerana uh, untuk makluman semua, seperti yang saya perkatakan, mereka murid-murid Tahun ini adalah uh, calon untuk SPM 2021 di mana KSSM diperkenalkan pada tahun ini. Ya. Uh, jadi inilah format yang baharu untuk kita pada tahun ini, ya, murid-murid sekalian. <laughs> Okey, jadi uh, perbezaan sedikit berbeza daripada uh, format uh, KBSM uh -huh. untuk KSSM kita ada dua kertas yang perlu dilengkapikan oleh murid. Yang mana kertas yang pertama ialah apa uh, peperiksaan yang perlu dihadapi oleh murid dalam SPM hmm. okay. iaitu uh, kertas 1 ya dan kertas 2 ialah amali kompetensi uh, seperti Baik. yang kita lihat dalam video tadi ya amali tersebut dijalankan dari tingkatan 4 sehingga tingkatan 5 jadi modul ini perlu mereka lengkapkan selama 2 tahun ya modul okay. amali ini Okay, berbalik kepada kertas 1 ya apa yang terkandung dalam kertas 1 ya, murid-murid Uh, jenis instrumennya ialah ujian objektif pelbagai bentuk, okay? Jadi uh, seperti yang uh, pernah kita lakukan bersama-sama dalam kelas, uh -huh. uh, bentuk ujian ini adalah seperti uh, tandakan betul salah, lengkapkan ayatnya, uh, kemudian mengisi tempat kosong. Uh, jadi jawapannya uh, lebih terhad ya? Jawapannya lebih memerlukan ee um, apa pemahaman dan penghafalan daripada buku pengetahuan daripada buku teks ya okey seterusnya ujian subjektif untuk kertas satu iaitu uh, soalan yang berbentuk pada uh, membuat sedikit uh, penye, penyataan penyataan ringkas ya uh, membuat sedikit ayat uh, berbentuk esei uh, maksudnya di sini perlu aplikasi ilmu pengetahuan yang mereka pelajari semasa hmm. di dalam kelas Okay, untuk jenis instrumen kertas dua, Amali tadi yang saya sebutkan. Seterusnya jenis item, bilangan dan markah. Untuk kertas satu, terdapat dua bahagian yang perlu dijawab oleh murid iaitu kertas bahagian A dan bahagian B berbeza dengan KBSM. Mereka ada tiga uh, aspek uh, bahagian ya. tapi untuk KSSM ada dua bahagian saja hmm. di mana 15 soalan perlu dijawab yang membawa markah sebanyak 60 markah hmm. ya, uh, dan jawapan berbentuk respon terhad. Bermakna menguji ilmu pengetahuan yang ada dalam buku teks okay. Seterusnya untuk bahagian B ada empat soalan Yang membawa markah sebanyak 40 markah Dan in, uh, untuk skop jawapan ini lebih luas uh, Respon terbuka Maksudnya mereka perlu mengaplikasikan uh, ilmu mereka Dan juga um, amali yang telah mereka jalankan yeah. okay. Untuk modul kertas dua uh, Tugasan modul perlu dilengkapkan Okey, tempoh masa 2 jam ya untuk uh, kertas 2, kertas 2 pula uh, sepanjang 2 tahun pembelajaran untuk konstruk, Okey, kertas 1 saya ada ringkaskan ya. Untuk menjawab kertas 1, apa yang penting ialah murid kena uh, if apan. Saya berikan satu mnemonic if apan iaitu apa tu, Cikgu? ingat, mm -hmm. faham, okay. aplikasi, analisis dan nilai. Ah ha, maksudnya masa murid menjawab bahagian A itu, mereka kena if apan. Eh ingat apa yang mereka telah belajar? Mereka kena faham. Bila mereka faham barulah mereka boleh menjawab, boleh hmm. mengingat langkah kerja yang mereka telah pelajari semasa dalam kelas dan barulah lancar dan sempurna jawapan. Nah, ha. itu yang namanya if. If apa? Okay. Ha, aplikasi nilai itu, ha. dia kena ingatlah maksudnya apa amali yang mereka buat. Eh, hmm. ha. kemudian analisa, mereka kena analisa oh bahagian mana? Langkah kerja apa eh? Ha ah ha, dan seterusnya menjawab dengan baik. Okey, boleh murid-murid sekalian setakat ya. ini ya. Boleh. Adik nak tanya soalan ke tadi. <laughs> Tersenyum-senyum, tersengih-sengih. Ha, ya? ha, kita sama-sama buat ya bentuk-bentuk soalan ini. Okey, kertas okay. dua, konstruknya dan aras kesukaran bagi kertas A ada tiga iaitu rendah, sederhana dan tinggi. Uh -huh. Dan untuk amali kompetensi iaitu kertas dua, kita lalui amali, instrumen amali secara biasalah bersama murid-murid. Okey, boleh faham ya? Ni ada pertanyaan? Boleh diajukan pertanyaan? Ya. Ada ke? Tak ada. Tak, tak ada, ada eh. Okey. Okay. Baik, sekarang kita pergi pada tajuk-tajuk uh, modul eh. Tajuk-tajuk modul inilah yang dipelajari oleh murid-murid semasa berada di tingkatan 5, uh, tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi, uh, tajuk-tajuknya okey. Ya, pengenalan kepada gerontologi asas dan geriatrik kemudian uh, proses penuaan okey jadi ilmu ini ialah ilmu yang sangat penting untuk uh, murid-murid mengetahui tentang perubahan dalam proses penuaan persekitaran mesra selamat keperluan asas fizikal seterusnya perkhidmatan warga emas saringan dan penilaian kesihatan pengurusan geriatrik dan projek keusahawanan okey ini topik-topik uh, yang mereka cover dari tingkat 4 hingga tingkat 5 oh, okey ya Okey. Kita teruskan. Ya, ini ialah uh, kita dah masuk pada slot PDP ya, murid-murid sekalian. Okey, dah ready, dah bersedia. Ha hmm. uh, ini kira ulang kaji kita bersama lah ya kerana mereka tingkat lima. Okey, kita kembali kepada um, kita punya pengetahuan asas tentang gerontologi geriatrik. Okey, okay. untuk definisi gerontologi geriatrik, uh, ada siapa yang boleh berikan maksud uh, definisi gerontologi ha. geriatrik? Okay, Ada sesiapa? Ha uh, boleh jawab. Siapa? Mungkin Abel. Saya cikgu. Ah, Abel. Abel ah ya. Ah, Abel, Abel Akif. Ah, Silakan Abel Akif. Gerontologi berasal dari perkataan gross bermaksud orang tua dan logos bermaksud kajian. Ya, betul. Dan geriatrik mula digunakan perubatan yang berkaitan dengan masalah kesihatan dan rawatan penyakit warga emas. Okey. Okay. Ya, okay. yeah, bagus. Itu ya. dia. Jawapannya ah, sangat Abis tepat. Akif. Ya, yeah, okey. Akif. Uh, ah, uh, ah. Abis Akif, okey. Abang Akif. <laughs> okey, okey. Ah, tadi ah, tadi ayo. baca tadi pandang bawah pandang apa? Mengulang <laughs> <laughs> kaji Ya. Yeah. Oh, dia ulang kaji. Oh, dia oh, ulang kaji. Okey, okey. Pusuzon. Okey, silakan cikgu. Okey, ya, yeah, bagus. Itu definisi <laughs> yang sangat tepat. Okey. Ah, sebenarnya, Seterusnya, seperti mana yang kita tahu, ya, senario di Malaysia ini sebenarnya tahun 2030 adalah menjelangnya negara tua Malaysia. Okey, okay. jadi lebih kurang 15% penduduk di Malaysia terdiri daripada warga emas. Baik. jadi sekarang kita nak tahu pula apakah faktor sebenarnya yang mempengaruhi peningkatan populasi warga emas di Malaysia. Eh uh -huh. okey jadi kita boleh tanyakan kepada murid yang seterusnya ya uh -huh. ada siapa yang nak jawab apa faktor yang menyebabkan berlakunya peningkatan warga emas di Malaysia ni. Ha musa, Adik ni dah on -huh. mic Okey oh, okay. saya ada queue. Tak nak ya. tak nak nak orang lain. Gurau-gurau. <laughs> Silakan nak di queue. Baik, untuk faktor yang mempengaruhi peningkatan populasi warga emas, ada tiga ha. iaitu yang pertama penurunan kadar kelahiran atau kesuburan. Okay. Kedua iaitu peningkatan jangka hayat penduduk yang disebabkan oleh pengurangan kepada kadar kematian iaitu yeah. mortaliti. Uh -huh. Dan ketiga iaitu menyebabkan perpindahan penduduk. Adik you, yeah. saya ada satu soalan so, untuk, siang. untuk awak. Awak nak jadi pembaca berita ke bila besar nanti? Saya nak jadi seorang pendakwah bebas. Alhamdulillah macam Tidak macam olaya. saya ke? <laughs> ya Allah. Saya cakap macam saya Insya digelak sahaja. je. Oh, bukanlah tu, masih bukan cikgu. Insya-Allah okay. eh pemimpin ni makan pemimpin Amin, ni. Amin. insya-Allah ya. niat yang betul cikgu kan? Tak yeah, ke mana kan? Betul. Amin. Okey. Okey, jadi tepat dia tadi jawapannya ialah faktor yang mempengaruhi peningkatan populasi ada tiga tersebut ya. Mm -hmm. Okey, jadi sekarang ni senario di Malaysia kita menghadapi warga tua yang sihat, ya. Ah, okay. ha, iaitu warga tua yang hidup sejahtera jadi itu sebabnya ilmu ini sangat penting untuk kita lengkapkan kepada generasi muda. Baik. Okey, seterusnya kita pergi pada implikasi. Ya, implikasi yang berlaku akibat peningkatan bilangan warga emas. Okey, siapa yang nak menjawab ni untuk untuk bahagian ini? Siapa nak menjawab cikgu Ha, siapa ya? Implikasi. Kita minta mungkin perempuan pula. siapa? Ha. Ada ke? Alia ya. Alia Syara. Alia, ya. okey Alia Maisara. Ha ah. Ada tiga kesan. Ya. Yeah. Itu sosial, ekonomi dan kesihatan. Okey. Iya, yeah, ya. Yeah. Ah, kalau ikut nota ini, ya memang ada tiga, ya. Yeah. Mm -hmm. Tiga kesan yang akan berlaku sekiranya bilangan warga emas mm. ramai di Malaysia ni, ya. Yeah. Ah. Lebih kurang tiga, tiga, lima belas peratus bilangan warga emas. Mm. Kesannya ialah risiko kesihatan yang kronik, ya, yeah. akan meningkat kemudian bila peningkatan risiko kesihatan menyebabkan peningkatan kos kepada negara dan seterusnya hubungan sosial juga di mana perlunya ada penjagaan sosial yang kita kembangkan iaitu seperti rumah-rumah jagaan di mana rumah-rumah jagaan ini menyediakan perkhidmatan dan penjagaan sosial yang lebih sempurna lah, ya kepada hmm. warga emas dan juga peranan anak-anak ya akan diambil alih akan mengambil alih ya maksudnya hmm. mereka yang akan menjaga kerana jangka hayat orang tua semakin panjang okey jadi okay. itulah dia punya implikasi jadi itu sebabnya murid-murid ini perlu mempelajari ilmu ini okey seterusnya dalam modul satu ini juga kita um, dalam topik 1.2 di mana kita menekankan tentang nilai dan etika di mana kita tahu apabila kita berhubungan dengan manusia nilai dan etika adalah sesuatu yang sangat penting ya Kemal? ya mm -hmm. okey jadi uh, apakah yang dimaksudkan dengan nilai dan etika profesional ni ha, -ha. ha boleh tak murid saya jawab sebab tadi Alia Alia yang uh, berada di makmal komputer pun dah jawab ha, -ha. ha kita tengok mungkin yang lain siapa <laughs> ni yang nak jawab uh, ha, ha saya iya ha, -ha. Silakan Amirul. Okay, Amirul. Amirul, silakan. Uh, apa ni nilai perlu ada etika profesional kewujud uh -huh. uh, contoh nilai bertanggungjawab yang pertama melakukan tugasan dengan bersungguh. Yeah. Uh -huh. Jadi hmm. apa definisi? Ah uh ah. -huh. Uh, definisi. Apa maksud nilai itu sendiri? Nilai ha. ialah? Ha, mungkin boleh mungkin ke? Mungkin ada yang bantu? Ha -ha. Ha, cikgu, okay. saya pasti okay. uh, Amirul dia nak cari jawapan tu Cik sekejap. Jawapan. Okay. Ha, sebab okay. saya tengok dia selak-selak. Terselak-selak. <laughs> dia tak jumpa Tapi it's okay. Kan? Jadi kita nak berhenti rehat dulu. Tapi sebelum itu. Ha, ini dia. Ada satu kad yang saya ingin bacakan kepada anda semua. Kad Hari Guru. Yang dihantarkan oleh Ismail Zulkarnain bin Muhammad Raizal. Kalau anda dapat lihat kad dia yang ini cukup-cukup menarik. Nampak tak? Bila kita buka, ha, satu lepas tu kita tarik. Ha, tada! Happy Teacher's Day. Betul dia tulis? Oh bukan. Terima kasih cikgu. Oh itu kat online. <laughs> ini dia. Kak terima kasih cikgu. Nampak tak sungguh cantik sekali kalau anda dapat lihat. Ini Wow, so amazing. Ah, alright, jadi terima kasih diucapkan kepada adik Ismail Zulkanai. Baik, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan sambung balik dan dengarkan apa jawapan daripada adik uh, Amirul kita. Jadi, anda semua jangan ke mana-mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zatul Safrina Betty Rosli, uh, pelajar bekas pelajar Jurutera Jentera Senapihmatan Jeti Trek tahun 2009 dan 2010. Uh, sekarang saya bekerja sebagai seorang jururawat terlatih Grade U29 di salah sebuah seperti kerajaan di Selangor Harapan saya, ucapan saya Agar adik-adik yang masih lagi berada dalam bidang jururawat ini, Jangan putus asa, jangan putus semangat mm -hmm. Jangan rasa bidang jururawat tak ada masa depan Tak ada hala tuju Sebenarnya kita beruntung Sebab kita dah ada basic kejururawatan Yang orang lain tak ada Bila saya masuk Nasi uh, saya kata saya dah tahu yang tu yang tu Dia semua berkata, eh macam mana kau tahu? Macam mana kau tahu? Ha, macam tu So kita sebenarnya sangat beruntung lah Sebab kita dah belajar benda tu daripada sekolah lagi So saya harap adik-adik dapat teruskan masa, Teruskan semangat Belajar rajin-rajin InsyaAllah rezeki tu Tuhan akan bukakan untuk kita Jadi insyaAllah Stay safe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya Muhammad Zalsha bin Muhammad Arshad. Bapa kepada Suhil Mat pelajar tingkatan 5, Gerontologi 1, Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 24 2 Shah Alam, tahun 2021. Mengucapkan selamat menjalani peperiksaan SPM 2021 kepada seluruh pelajar tingkatan 5 di seluruh Malaysia. Semoga segala curahan ilmu dari warga pendidik direalisasikan dengan keputusan yang cemerlang nanti. Terima kasih juga kepada warga pendidik atas curahan ilmu dan bakti. Semoga Tuhan memberkati anda semua. Selamat menghadapi peperiksaan SPM 2021. Selamat maju jaya. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 baik tanpa membuang masa lagi jom kita sambung kita punya kelas bersama dengan cikgu Al Wardah silakan cikgu. Ya, terima kasih kepada Akmal ya. Okey ya. Jadi kita teruskan uh, tadi kita tiba pada bahagian nilai dan etika profesional uh -huh. ya. Yeah. Um siapa tadi Amirul. Amirul ada telah memberikan jawapan ya bertanggungjawab okey nilai mm -hmm. ialah satu prinsip bagi uh, bagi peribadi mm -hmm. ataupun uh, sikap ya Baik. jadi uh, Amirul telah mengemukakan nilai bertanggungjawab dan etika mm -hmm. profesional yang lahir dari nilai bertanggungjawab ialah apa karya berikut? Melakukan tugasan bersungguh-sungguh, okey. Kemudian berkomunikasi, mm -hmm. mengambil berat, menjaga maruah. Jadi amat penting kita aplikasikan nilai yang baik ini dalam penjagaan warga emas, ya. Yeah? Right. Okey. Seterusnya dalam modul satu juga kita ada tajuk mengenai keselamatan di tempat kerja. Okay, jadi elemen yang penting uh, yang perlu ditekankan oleh murid semasa melakukan aktiviti di tempat kerja ialah yang pertama keselamatan diri. Jadi keselamatan diri adalah penting ya sebenarnya untuk kita uh, melakukan aktiviti langkah kerja semasa berada di dalam bengkel khususnya ya tempat kerja kita ialah di bengkel dan seterusnya uh, keselamatan peralatan juga sangat penting kerana keselamatan uh, peralatan ini kita gunakan untuk aktiviti amali. Jadi apabila berada di bengkel aspek ini kita perlu titik beratkan dan yang ketiga ialah keselamatan semasa di tempat kerja eh secara keseluruhan contohnya tempat tersusun peralatan tajam disimpan ya okey ini ialah yang mereka pelajari semasa di topik 1.3 dan seterusnya kita beralih pula pada okey 1.4 iaitu pemeliharaan alam sekitar jadi apabila dikaitkan dengan penjagaan warga emas sudah pasti kita tidak tidak lepas lari daripada penjagaan alam sekitar ya kelestarian jadi murid-murid ini juga kita bekalkan dengan ilmu-ilmu ya -ilmu. okey contoh pembuangan sisa klinikal yang yang boleh kita uh, kaitkan berkaitan dengan isu penjagaan warga emas. Ha, apa dia? Saya nak bertanya pada murid. Mm -hmm. Ha, apa dia? Apa dia tu? Ha, kita nak tanya kepada siapa cikgu? Ha, sisa klinikal yang boleh kita ha, masukkan dalam apa konteks ha, penjagaan warga emas ni. Ha, kita tak nak tanya ha, siapa? Mei Arfa, Mei Arfa. Ha, siapa ya yang yang jawab ni? Ha. Oh, semua, semua, semua tak nak jawab. Semua tak nak jawab, <laughs> kan? ya? Okay, Mungkin Adik Q dia? boleh tolong Adik Q. Okey, antaranya ialah... Okey, silakan Adik Anta uh, Untuk sisa klinikal terbahagi kepada lima kumpulan iaitu sisa daripada tempat perawatan, mm -hmm. uh, kedua alatan dan bahan tajam, Ketiga, barangan dari makmal patologi, hematologi, ya. mikrobiologi atau forensik. Ya. Yang keempat, barangan klinikal, ubat-ubatan bahan dan vaksin yang telah tamat tempoh. Ya, okay. Dan sisa yang kelima iaitu I, iaitu bahan pakai buang. Ya, Seperti ya? rame pakai buang lah. Ya, okey, terima kasih Adik Q. Memang tepat sekali ya. Ha, jawapan tersebut memang cikgu Ini memang ya, eh memang ya. dailah insyaAllah Allah wali. Ha, Insya-Allah A+ kan katanya <laughs> untuk gerontologi ah ha, insya-Allah ya. Jadi ha, ini antara yang diajarkannya kepada murid tentang sisa klinikal juga mereka ya. perlu tahu untuk kelestarian alam sekitar. Okey saya masuk sikit topik kedua iaitu proses penuaan okey dalam topik kedua proses penuaan sebenarnya lebih menarik ya Akmal sebab mm -hmm. di sini mereka akan pelajari tentang perubahan-perubahan yang berlaku kepada warga emas ya dari segi fizikal emosi fisiologi psikologi okey okay. uh, dan juga biologi uh, jadi untuk topik yang ini mungkin kita boleh sambung untuk yang seterusnya uh, mm -hmm. saya fokuskan kepada topik modul satu. Uh, dan uh, selepas ini saya akan fokus kepada soalan-soalan yang berkaitan dengan modul satu. Baik. Ya? Okey. Okay. So untuk soalan, saya kemukakanlah bentuk soalan sebab mm -hmm. mereka ini adalah batch KSSM yang baru Jadi, kan. Ya, Yang baru. Yang Jadi pertama mereka kali. Ya, pertama kali. Mereka belum familiar, belum serasi dengan soalan ya. Okey, mm -hmm. ini adalah contoh bentuk soalan bahagian A. Okey. Jadi kalau kita lihat ada grafik di situ. Ya. Ha, jadi apakah harganya um, yang membantu mereka untuk menjawab grafik ni ya. Okey, saya ingin persilakan murid untuk uh, membantu memberikan jawapan untuk uh -huh. soalan satu. Nurul Alia. Okey, siapa? Saya Siti. Okey, yeah. silakan Alia. Alia. Okay. Okay. Um Okey, kita katilah kita... ciri keselamatan bilik mandi. Ya. Yeah. Kita... Okey, kita highlight. Ya. Yeah. Okey, seterusnya. Okey. Right. Kiri Kiri okay, ciri -ciri ini kesan ciri persekitaran bilik mandi. Okey, antara ciri-cirinya ialah mempunyai susur dinding. Oh, okey. Ni Eh. Lagi, seterusnya. Ada Tandas tanda duduk yang sesuai ketinggiannya. ini. Yeah, ya, lagi? Lagi? Okey, ini antara yang uh, ciri persekitaran yang mesra warga emas lah, ya, yang disenaraikan oleh Alia. Okey. Jadi untuk soalan ini, ini Okey, okay, jawapannya betul. Meletak barang pada tempat tinggi salah. Okey tandas tadi betul. Tanda duduk yang sesuai ini betul. Okey. Letakkan permadani yang tak sesuai itu salah. Iya, yeah, okey. Eh? So, empat markah Alia Syuada. Okey. Ya. Yeah. Ah, terima kasih. Lagi 96 ah, markah okay. je okay. dia kena cari. Ah, 96 cari. markah lagi. Eh. Okey, seterusnya untuk soalan kedua. Okey, ini juga bentuk yang baru mereka diperkenalkan lah eh, untuk mm -hmm. soalan ini. Okey, siapa yang boleh bantu saya untuk okay. jawab? Okey, kalau kita tengok uh, Arfa belum lagi. Arfa. Ni, silakan Arfa. Okey, Arfa. Haa. Uh -huh. Okey. Okay. Kita highlight uh, apa? Kategori umur dengan tahap perkembangan warga emas. Ya, yeah, eh, kategori umur dan tahap, okey. Okey, seterusnya, ke okay, jawapan? Okay, okay. Jawapan tua-tua tu. Uh, 85 tahun ke atas, si. Hmm. Okey. Tua muda ialah 60 hingga 74 tahun. Okey. Okay centenarian tu 100 tahun dan ke atas ya dan 72 dan pertengahan ialah 75 hingga 84 tahun. Iya, eh okey jawapannya ialah seperti ini. Okey, ini ialah kategori umur atau tahap perkembangan usia warga emas ya. Eh? Jika umur 100 tahun ke atas bermaksud centenarian. Ha tu namanya eh. Okey. Ha, dan saya kemukakan juga bentuk soalan bahagian B. Ah ha, ini adalah contoh ya bentuk soalan bahagian B murid-murid ini juga Akmal mereka hmm. perlu membuat satu lakaran ya oh, lakaran okay. Ha, jadi di sini saya tampilkan lakaran untuk pelan lantai ya pelan mungkin lantai juga ada lantai, lakaran ya? peralatan ya okay ha, jadi di sini saya tampilkan soalan pelan lantai okay hmm. boleh bantu saya untuk jawab ya okay apakah yang perlu kita lukis apabila mendapat soalan ini Ha, satu pelan lantai okay Uh, di sini ditekankan pelat lantai dikendaki ialah dapur dan juga ruang makan. Yeah? Okay, jadi mm. macam mana nak lukis? Kadang-kadang murid ini takut nak lukis. Oh, Seben okay. uh, sebab mereka kata mereka tak pandai untuk melukis. Tapi sebenarnya untuk gerontologi tidak perlu kemahiran melukis. Yeah, mereka sebenarnya perlu melukiskan apa saja bentuk ya yeah, okay. bentuk apa bentuk bulat segi empat bujur okey ha, apa saja bentuk ya yeah? asalkan bentuk-bentuk uh, ini memberi makna sekiranya hmm. kita labelkan ah ha, bila label dia memberi makna ah ha, dan makna itulah yang memberi markah okey Okey, boleh bantu saya untuk kita um, apa lengkapkan pelalantai yang sesuai untuk dapur dan ruang makan mesra warga emas? Mm -hmm. Siapa dapat jawab dia boleh keluar awal ha. daripada kelas ni. <laughs> Okey, boleh sorang-sorang. Jadi sila silap okay, ambil cepat. peluang ini, ya. saya offer. Ha. Okay. Ada siapa yang boleh bantu cikgu? Mari, boleh cepat sikit. Okey. Saya boleh tolong. Ya, boleh. Ada Q? Silakan. Uh, untuk yang meja tu perlulah uh, me uh bucu meja yang tidak tajam. Okey, ni eh. Okey saya bulatkan dulu. Okey okay. seterusnya orang lain. Jawapan yang lain? Jawapan yang lain. Okey Riq boleh tinggalkan <laughs> nah, tinggalkan kelas. Belum lagi. Okey ya. Yeah. Saya tu. Ah ya. Yeah. Okey. Ah -ah. Yang mana? Pintu mempunyai pintu, yeah. pintu. Mempunyai, tom... pintu mempunyai pintu. Pintu mempunyai pintu. Pintu mempunyai tombol pintu bertangkai akan yeah. mudah dibuka. Ah, ya, yeah. pintu okay. tombol pintu yang mudah dibuka, okey. Untuk warga emas biasanya tombol pintu bertangkai. Ah, ah, ah. saya dengar pintu yang mempunyai pintu. Ha, <laughs> ah, okey. Okey, saya seterusnya. Seterusnya. Siapa mungkin Alia? Alright, Alia. Okey. Ah, oh belum lumur. Okey, bagi Arfa dah. eh. Okey, silakan Alia. Pelapik anti licin. Oh, okey. Mungkin di sini kita boleh uh, lihat ada pelapik, pelapik. ya. Okey. Oh, uh. Nah ada pelapik lagi. Okey. Seterusnya tadi Arfa. Ah. Tadi angkat tangan. Tingkap yang mempunyai pencahayaan yang cukup. Tingkap. Okey, di hmm. sini tingkap. Ah, lugisan ni mereka hasilkan dan mereka nah. label. Okey, seterusnya? Seterusnya? Ah, kita bagi peluang ni. Ah. Kabinet yang tidak tinggi. Ya, kabinet. Okey, kabinet di sini. Hmm. Uh -huh. Ah, di sini pun kabinet. Okey, seterusnya. Uh, sinkinya okay, sinki yang rendah. Uh, okey, sinki ah ni. Lagi? Okey. Dah. Ada lagi? Ada lagi ke? Tak ada. Okey, kita tengok jawapannya. Ya, jawapan diberi pintu, uh, pintu tombol, okey. Pasal yang ke Ah, ha, kemudian ia ya, lantai juga, okey, kabinet yang tidak tinggi, uh -huh. sinki Pelapik anti licin, tingkap dan seterusnya meja yang tidak tajam. Penjuru meja yang tidak tajam. Okey, Ini ialah uh, antara aspek soalan berbentuk lakaran. Ada kalanya mereka perlu melakar peralatan ya ha, alat adaptasi peralatan sesuai yang mesra warga emas ha, hmm. jadi mereka perlu menghasilkan lakaran tersebut Baik cikgu yeah. saya nak minta izin boleh tak cikgu yeah, saya nak pergi ke kedai beli pelapis anti licin warna kuning ah boleh ha sekejap ha -ha. nanti saya datang balik kita sambung balik kelas yeah. kita cikgu eh okey kawan-kawan semua cikgu pada kita kembali lagi selepas ini dalam road to success SPM 2021 20. yeah. AP macam kita putuskan rantaian covid-19 ingat sentiasa menjaga orang kata SOP mencuci tangan dengan kerap memakai pelitup muka dan menjaga jarak 1 meter baik ah cikgu yeah. malangnya saya tak sempat nak cari uh, pelapik anti licin warna Belum kuning warna merah ya. je saya jumpa tapi merah saya nak beli je. nak kuning juga <laughs> macam si Alia katakan tadi baik cikgu okay. ah, kita nak meneruskan kita punya sesi pembelajaran tapi cikgu ingin menanyakan sesuatu kepada mereka kan mengenai yeah. istilah istilah gerontologi iya yeah. Ah ha, silakan cikgu. Ya okey, masih ke malam ya. So kita uh, sambung lagi pembelajaran kita mm -hmm. ya. Okey, uh, sebagai murid gerontologi okey. Okay. Uh, jadi uh, mereka ini perlu difahamkan dengan beberapa istilah-istilah yang kita gunakan dalam gerontologi. Okay. Ya, uh, antaranya istilah-istilah uh, yang berkaitan dengan penyakit, okay. istilah yang berkaitan dengan uh, pergerakan ataupun fizikal tubuh badan mm -hmm. ya, uh, warga emas. Okey. Se jadi sekarang ni saya nak bertanyakanlah kepada murid-murid yang dikasihi sekalian. Habis. Okay. Calon habis. SPM 2021. <laughs> ha, ya. Dapat jawab ni nanti memang cheesecake lah cikgu bagi. Serius ha, lah cikgu. Okay, yeah, Saya pun nak jawab. Eh, ha, cheesecake ni. Ha, Okey. Okey. <laughs> okay. Um, so, but, ya, Istilah pertama ya. Saya nak tanyakan kepada... Okey, kita buka bukalah ya. Uh -huh. Kita buka kepada semualah. Okey. Okay. okay. Uh, apakah yang dimaksudkan dengan diabetes melitus? Ha, mereka ha. kena mahir dengan istilah ini ya kerana ya. mereka mempelajari ha, bidang ini. Apa, okay, apa, dia apa maksudkan diabetes? Dan betis semelitus. Ha, nampaknya semua macam cari kat Google okay. je. <laughs> apa dia? Diabetes. Okey. <laughs> Okey, cepat siapa jawapan? boleh jawab terus. Okey, Alia silakan Alia. Ya, Alia Maisara. Kencing manis. Ha. Ya, ianya, ianya hmm. adalah satu nama penyakit yang didapati oleh warga emas iaitu hmm. kencing manis dalam bahasa yang lebih mudah. Oh. Eh, ah, jadi dalam istilahnya yang hmm. lebih saintifik kita namakan dan diabetes mellitus. Eh? Jadi di sini satu ah. cheesecake untuk Alia. Ah, ya. Yeah, ah, okay, eh, kita tengok siapa post. cheesecake paling banyak yang akan dapat <laughs> okay. di penghujung nanti. Okay, seterus okay. okay seterusnya okay, Seterusnya, ya, mereka juga perlu tahu istilah ini. Iaitu hmm. istilah uh, ah, hypertensi. Ah, itu ah. saya tahu tapi saya nak bagi, ah, dekat bagi dekat peluang. Ha, bagi peluang lah ya, ah, adik -adik. Okay. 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 Apa hypertensi. maksud istilah hipertensi? Siapa dapat, -dapat uh, boleh jawab okey adik Q sila apa bermaksud uh, salah satu risiko kepada penyakit jantung ataupun kita panggil sebagai darah tinggi Iya, tepat ya. sekali Alay, ya. tengok Google. Ali. Okay. Maggot <laughs> ha, okay. cheesecake insya kan. Satu cheesecake untuk Adik Yu. Ha. Eh. Okey, okay, tekanan darah tinggi. Okey, seterusnya, ha. um, istilah lain ialah um, hipertensi kemudian uh, osteoporosis. Osteoporosis. Uh, kita biasa uh. dengar ni istilah ni kan? Betul. Di iklan iklan kan? Ah, uh, okey, osteoporosis. Okay. Uh, sejenis penyakit ya. ataupun sejenis uh, gejala yang dihadapi oleh warga emas. Iya. Yeah. Ai, yang lain tak ada cheesecake ke? Ha. Kau nak kek apa ni? Red velvet okay, ke? Pavlova Di mana <laughs> Demand dia orang ni. Okey, cepat. Okay. Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Ha, ha Yang dah jawab pun boleh juga menjawab. Kita tengok siapa paling banyak yang akan dapat cheesecake di hujung nanti. Okey, osteoporosis. Osteoporosis. Apa dia? Ha. Mungkin Arfa. Arfa boleh ke Arfa? Ah, yeah. Okey. Ah, Abel ah, Nazim, Abel. silakan. Abel Akif. Okey, okay. okay. sila Abel Akif osteoporosis ialah sejenis penyakit tulang. Ya, betul ah. ya, iaitu gejala penyakit yang disebabkan oleh tulang. kerapuhan tulang, okey, postur badan membongkok, hmm. itu ialah antara uh, simptom yang dihadapi oleh warga emas eh. Okey. Okay, seterusnya saya berikan hmm demensia. Den ha. Demensia. Demensia. Ha. Okay. Ya, bagus Alia Maisara. Alia? Mudah kuat atau nyanyok. Ya, tepat ha. sekali ya. Mudah Awak cakap pasal saya ke Alia? Janyok ya. Bukan Eh? Demensia. Oh. <laughs> demensia juga adalah gejala penyakit yang sangat berbahaya lah berlaku dalam kalangan warga emas ya. ya. Ha, tapi kadang-kadang kita juga ada simptom demensia juga ya. Kalau hmm. uh, umpamanya kita terlupa sesuatu. Ya. Kan? Cikgu Sekiranya boleh tak saya tanya satu teruk? soalan cikgu? Kadang-kadang ya, kalau kita dapat lihat kenapa demensia ni kan. Mm -hmm. Ianya sering berlaku pada uh, orang kata warga emas lah. Ya, kan? Betul. Tapi mm -hmm. uh, orang muda pun ada juga juga. apa yang menyebabkan cikgu sebenarnya. Ya, betul itu yang saya perkatakan tadi ya. Aha. jadi mungkin uh, disebabkan kerana kemerosotan uh, fungsi otak eh yang oh, berlaku. Okay. jadi sebenarnya uh, demensia ni kita tak uh, tiada ubat tetapi boleh kita uh, rawatlah uh, rawat jadi, satu... dengan bantuan-bantuan eh. -bantuan, ah. ya. uh, ubat-ubatan ada untuk menenangkan eh ya, okay? Tapi demensia yang terlalu teruk berlarutan akan hmm. menjadi sangat teruk menyebabkan uh, hilang ingatan. Okay. Uh, tapi dari segi rawatan-rawatan bantuan yang uh, sokongan sosial boleh berikan antaranya terapi kenangan uh, okay. terapi kenangan contohnya kita bawakan peralatan-peralatan uh, yang mereka pernah gunakan satu ketika dulu zaman dulu-dulu mm. kan mm. untuk mengembalikan ingatan okey contoh uh, buka butang baju mm. uh, that's the simple activity mm. tapi bila mereka yang mengalami demensia kan mereka membuat perbuatan itu berulang kali akan dapat membantu mengembalikan fungsi ingatan mereka. Aa, ha, saya, itu. saya ada Demensial. satu tip cikgu nak kongsikan macam mana kita nak menguatkan ingatan kita. Oh, ah, okay. membaca Al-Quran. Ya, tepat sekali. Yeah, ya, Kalam Allah. Kenapa yeah? dikiru senyum-senyum? <laughs> Amboi. <laughs> okey cikgu, soalan okay, seterusnya kita okay, nak tanya. Soalan uh -huh. seterusnya. Sebab Alia dah ada dua cik sikit. Ya, soalan habis seterusnya. Habis dua cikgu Dah, ya. Okay, so, soalan seterusnya kita biasa dengar okay. kan tapi kadang-kadang kita tak berapa pasti okey obesity ah ha, obesity Okey, apa dia Obesiti? Obesiti. Oh senang ni. Ha gelombang ah, ah okey, siapa nak jawab tadi? Okey, Arfa. Berat badan yang berlebihan. Ya, yeah, berat badan yang berlebihan. Okey, okay. yeah. Obesiti. Mm. Betul, memang tepat sekali. Jadi memang nampak mudah istilah tersebut tapi mm. bila dikemukakan kepada murid mereka lupa. Mm. Ha eh? oh, ah, okay. jadi kita um, sentiasa inilah uh, menekankan tentang istilah-istilah tersebut. Eh. Mm -hmm. Okey, seterusnya uh, mungkin uh, stroke. Alia. Okey, stroke. Ha, stroke. Saya so, tengok Alia dengan Amirul belum jawab lagi. Alia tak nak cheesecake ke Alia? Nak apa, kek apa? Benci sikit ke? Istilah stroke. <laughs> ha, benci sikit. Eh. Ha, dia nak benci cheesecake lah cikgu. Dia tak main cheesecake. Alia boleh jawab ataupun Amirul? Okey, stroke. Ha, stroke. Definisi stroke. Okay. masalah pernafasan. Stroke. Stroke masalah pernafasan betul ke cikgu? Um, Kurang cuba tepat. boleh cu uh, cuba lagi ya Alia Maisara boleh uh, bantu. Ah eh, tamat betul Alia dia nak tiga je sikit. Lumpuh. Ya, lumpuh. Ya, lumpuh. ya. Jadi ini It adalah istilah-istilah uh, yang biasa digunakanlah uh -huh. ya kepada murid-murid uh, yang mempelajari bidang ini. Ya, okay. nampaknya Alia ada tiga ciri sikit dan dia boleh kongsikanlah <laughs> dekat kawan-kawan lah kan. <laughs> uh. Ah. Yeah. Okey, cikgu, okay. yang terakhir cikgu. Kita nak tanya dekat Alia dengan Amirul uh, salah okay, satu definisi ya? dalam uh, gerontologi. Baik. Uh, kita baik ya, uh, hmm. mungkin murid-murid ini dah belajar, mungkin belum belajar. Ah hmm. uh, kita okey saya tanyakan tentang istilah hypothermia. Ah, ha, hipotermia. Ini selalu keluar kalau dekat. Ah, ya, <laughs> ada hmm. eh. Okey, siapa nak jawab? Hypo? Hipotermia. Hipotermia. Okey. Ada tak yang boleh jawab? Ada ke siapa boleh jawab? Ada sesiapa ha, yang ingin mencuba? Mungkin mereka belum sempat ya cover tajuk itu. Ah, ha, okay ha? Amirul. Ya, bagus Amirul. Ah, ha, silakan dan negara rendah. Tekan. Uh, Tekanan ke suhu? Ah, uh, suhu. suhu. Ah, suhu ya. Yeah, ya, dikir saya nampak hipotermia. awak sebut suhu. Ah, sebenarnya ialah istilah untuk suhu badan yang terlalu rendah. Okey. Ah, jadi ini mereka mempelajarinya dalam topik uh, mengendalikan demam warga emas. Baik, Jadi cikgu mungkin cikgu boleh bagi rumusan lah cikgu kan mengenai okay. subjek yang kita belajar hari ini dan juga tips kepada pelajar-pelajar di luar sana yang mengambil subjek ini. Silakan cikgu. Okey, ya. Yeah. Baik uh, untuk semua calon SPM 2021, hmm. ya rasanya ada tempoh masa yang Uh, berbaki lagi untuk menghadapi SPM 2021. Jadi harapan saya agar semua murid uh, khususnya untuk calon jurusan teknologi asas dan geriatrik untuk terus berusaha. Hmm. Untuk terus uh, me mengamalkan uh, segala uh, aplikasi amali yang telah kita pelajari hmm. semasa di dalam bengkel ya. Okey dan uh, juga terus uh, membuat latihan-latihan berdasarkan soalan-soalan yang lepas dan juga uh, dari segi mata pelajaran lain mereka perlu uh, lebih uh, fokuslah memberikan perhatian yang uh, yang lebih kerana uh, untuk makluman semua ya mata pelajaran ini memang saya sentiasa targetkan A+ ya deontologi pastinya yeah. apa tagline kita Gerontologi Pas pastinya A+ eh ah jadi mereka uh. mereka boleh dapat A+ dalam mata pelajaran ini dan mereka boleh kumpul seberapa banyak lagi A dalam mata pelajaran yang lain dan sudah pastinya nanti akan membuahkan satu hasil yang sangat baik ya satu hasil hmm. yang sangat memberangsangkan untuk masa depan mereka okey dan pesanan saya untuk um, semua ya SPM sijil SPM sangat penting jadi uh, uh, hargai ya? hargai segala momen pembelajaran bersemuka bersama mm -hmm. ya? uh, kerana pembelajaran online telah berakhir kan macam-macam uh, pengalaman dan peristiwa yep. dan murid-murid uh, semua ya alang-alang menyeluk pekasam biar sampai ke pangkal lengan alang-alang yeah. mandi biarlah lenjun basah oh, lenjun, <laughs> eh. dan alang-alang berdakwat biarlah hitam yeah. eh alang-alang yeah. ha, berdakwat <laughs> biarlah hitam okey yeah jadi my. usah merenung letihnya berusaha That's tapi that. renunglah kejayaan yang akan dicapai dalam SPM 2021. Itu dia semua pepatah yang cikgu sebutkan tadi. Dia dah sebut, <laughs> saya pun dah tak nak sebut. Tapi it's okay. <laughs> Jadi terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Alwarda di atas perkongsian tersebut. Diharapkan segala input yang cikgu berikan kepada anda. Anda dapat gunakan dan insya Allah sekaligus mendapat keputusan yang cemerlang. Dan kita juga ingin ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada rakan-rakan kita, kepada tiga buah sekolah tadi. Insya Allah minta maaf kalau ada salah dan silap. Gurau-gurau biasalah kan. Okey, baik kepada anda semua. Kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri Assalamualaikum. Bye. Hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada insan-insan yang bergelar guru di seluruh negeri di Malaysia amnya dan di sekolah kebangsaan pada mengkuang khasnya. Guru, engkaulah pelita yang menyinari hidup kami jika hari ini seorang Perdana Menteri berkuasa, jika hari ini seorang Raja memiliki takhta, jika hari ini seorang ulama yang mulia, jika hari ini seorang peguam menang bicara, jika hari ini sesiapa sahaja menjadi dewasa, ingatlah sejarahnya dimulakan oleh seorang guru biasa. Hashtag terima kasih Cikgu dan saya sayang Cikgu. TV KPM